kanak-kanak ni kita tak boleh halang bila nak main. Dia akan main bila tengah hari pun dia main. Pagi pun dia, petang pun dia main lah. Yeah. Tapi memang pesanan saya pada ibu bapa semua memang sinilah role kita bermula lah untuk menyusun ataupun memastikan anak-anak tidak keluar rumah pada waktu tengah hari. Yeah. Sebab memang itu saja dia punya, kita preventif dia adalah mengelakkan daripada kena direct sunlight. Ataupun memakai topi kan, kita keluar, pakai pakaian yang ringan lah. Dan memastikan ibu dan bapa ni check pergi mana, buat apa. Dalam kajian, budak yang berumur di bawah 6 bulan tidak boleh terkena cahaya matahari yang secara terus. Mereka perlu memakai topi ataupun memakai avoid mereka, kulit mereka daripada terkena cahaya matahari secara terus. Jadi apa yang boleh buat, perjalanan tu kalau boleh naik kereta lah. Memang tak boleh naik motor. Dan memastikan disusukan sebelum keluar. Susu sebelum keluar, tak kira lah susu badan ke susu formula ke, make sure they are hydrated. Dan bawa susu tu ke mana-mana lah, and make sure tempat yang dipergi tu tidak terlalu crowded. Kadang-kadang temperature suhu badan dewasa tak sama dengan suhu budak. Kita duduk kejap tak berpeluh, tapi baby duduk sekejap dah berpeluh-peluh kan. So they lost lots of fluids that need to be replenished lah.